بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هدي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah kita panjat puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat iman dan nikmat Islam, yang telah memberikan kita kesihatan badan dan juga keluangan masa sehingga dapatlah kita bertemu di sini untuk kita mendalami ilmu agama kita. Kita masih dalam pembahasan berkenaan dengan hadis yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan kita amaran berkenaan dengan mereka yang meninggalkan solat Jumaat dengan sengaja dengan sabdanya man al Juma'ah thalath marrat tahawunan biha taba Allah 'ala qalbi barang siapa yang meninggalkan solat jumaat tiga kali kerana meringankannya maka Allah menguncikan hatinya dan kita telah mengatakan bahawa sebahagian ulama mengatakan ia tidak terbatas kepada tiga kali sahaja tetapi apa-apa yang diremehkan oleh seseorang itu terhadap perintah Allah Subhanahu wa taala boleh dijadikan sebagai satu sebab walaupun ia sekali untuk menguncikan hati kita. Disebabkan itu di antara sebab-sebab yang telah kita bahaskan berkenaan kerasnya hati atau kuncinya hati itu adalah yang pertama sekali ketergantungan hati dengan dunia dan melupakan akhirat. Ini biasa kerana kalau hati itu dia, dia disibukkan dengan kerja dengan dengan cari dengan duit dengan shopping dengan hiking dengan segala macam selain daripada jumaat pada waktu yang telah dikhususkan maka aa, ia menjadi sebab untuk Allah menguncikan hati kita. Yang kedua adalah lalai. Nampak bila diperintahkan dia menganggap acuh tidak tidak acuh. Yang ketiga kawan yang buruk yang keempat, terbiasa dengan kemaksiatan dan kemungkaran walaupun dia tidak lakukannya tapi dia selalu berada dalam lingkungan tersebut sehingga dia meng, meng, menormalisasikan perkara tersebut. Yang kelima, berpaling daripada mengingati Allah, kematian dan juga sakratul sakratul maut. Ini di antara sebab-sebab yang mana hati kita akan dikunci dan menjadi menjadi keras. Ini telah pun kita bahaskan. Dan kita juga mengatakan bagaimanakah sikap kita untuk memperbaiki diri tak kala perkara itu berlaku kepada diri kita ataupun apakah langkah-langkah yang boleh kita ambil agar kita tidak terjebak dalam kerosakan yang sedemikian rupa. Maka yang pertama sekali kita mengatakan hendaklah rajin membaca al-Quran menghayati maknanya dan beramal dengannya dan ini telah pun kita bahaskan pada sesi lepas. Yang kedua, hendaklah kita berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini pun telah kita kita bahaskan. Yang ketiga, dan ini adalah fokus kita hari ini, memperbanyakkan doa kepada Allah dan bermohon kepadanya agar sentiasa diberikan hati yang sehat lagi bersih. Apa? Jadi walaupun kita mengatakan Ustaz saya takkan buatlah seperti ini Jangan Ada Sikap yang Sombong sedemikian rupa Jangan ada sifat yang sombong yang sedemikian sedemikian rupa. Mungkin ada boleh bantu tetamu kita tu. Kalau siapa boleh bantu, lagi satu juga. Terima kasih. Okey. Nah, jadi yang ketiga adalah untuk kita ber, berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Untuk kita ber, berdoa kepada kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar apa? Kita tidak termasuk di kalangan mereka yang akan meremehkan perintah Allah Subhanahu wa taala agar kita tidak termasuk dalam golongan yang akan meringankan hukum hakam Allah Subhanahu wa taala ini penting ini penting dalam kehidupan kita ha, ada orang dia rasa bahawa dia akan mampu untuk melakukan perkara tersebut tak adalah ustaz saya tak akan remehkan perintah Allah saya Jumaat mesti pergi punya kita khawatir kita khawatir kalau Allah menimpa kita dengan ujian. Nampak? Nah, jadi jangan rasa aman dengan amalan kita. Ah saya ni mesti punya. Saya mesti tak ada masalah. Saya pasti akan buat sedemikian rupa. Ah tak. Kita tetap kena ber berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak kira awak pengurus masjid sekalipun, awak imam masjid sekalipun, jangan rasa aman. Jangan pernah rasa rasa aman. Maka kita akan akan berdoa ya Allah cenderungkanlah jiwaku kepadamu ya Allah jadikanlah hati ini tenteram dengan mengingatimu ya Allah jadikanlah aku ini ya Allah mereka di kalangan mereka yang tunduk patuh kepada perintahmu dengan suka rela ya Allah dalam keadaan ikhlas mengharapkan maghfirah dan juga dan juga kehendakmu ya Allah. Ha, ini doa kita. Ha, sebab, sebab tu kita mengatakan ya muqallibal qulub qalbi ala dinik. Wahai Tuhan yang membolak balikkan hati. Tetapkanlah hati ini di atas di atas agamamu. Yang namanya qalb qalbun berbolak balik. Namanya saja dah menunjukkan sifat dia. Nampak? Kalau kita mengatakan, Alah, ustaz si gelojo ni datang. Kita mungkin tak kenal orang tu, tapi kita dah tahu dia mesti ada kena-mengena dengan gelojo. <laughs> Yang namanya hati dalam bahasa Arab, qalbun, ia taqallab. Ia ini apa? Dia berbolak-balik. Nama je saja dah menunjukkan sifatnya. Maka di sini... Bila sifatnya disebutkan yang berbolak-balik sebab tu kita sebagai manusia kadang-kadang bila cinta sesuatu perkara cintanya dengan sangat. Saya suka minum teh, saya minum saat, minum teh. Lepas tu satu hari terus dah benci, dah muak, dah tak tak nak tengok teh pun, bau teh pun dah tak nak. Ha, itu kita. Hati tu. Satu hari kita suka sangat, satu hari kita benci sangat. Ha, ini dia. Sebab tu kita bermohon dan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang keempat, Cara yang keempat adalah untuk apa? Untuk kita menyembunyikan amalan kita. Tatkala beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang elok. Itu yang paling paling elok. Disebabkan itu para ulama kita pernah mengatakan wala budda lil abdi min awqatin yanfaridu biha bi nafsi fi du'aihi wa dhikrihi wa salatihi wa tufakkuruhi wa tafakkurihi wa muhasabati nafsi wa islahi qalbi artinya apa seorang hamba tu mesti memiliki saat yang mana dia bersendirian di dalam doanya zikirnya solatnya refleksinya perhitungan dirinya dan saat dia bersendirian untuk memperbaiki hatinya kita kadang-kadang tak buat benda ni yang pertama sekali berikan masa yang mana kita menyendirikan diri kita. Jangan berada di khalayak ramai baru kita nak buat tak perlu. Menyendirikan diri. Hadis berkenaan dengan ini pun banyak. Sebagai contoh, wasallu bil laili wan Nabi SAW alaihi bersabda dan solatlah di waktu malam di kala manusia sedang ti tidur. Nampak? dan hadis-hadis yang sejenis dengan dia banyak. Di sini dimunjukkan bahawa apa? Dianjurkan bagi kita untuk menyendirikan diri dalam melaksanakan ibadah tersebut. Jadi kita disuruhkan untuk apa? Yang pertama, kita disuruhkan untuk ber, berdoa Ha, maka dalam bila kita solat berdiri tu kita orang ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Malikul Mulk ya Allahu ya Hadi ya Samad ya Dzal Jalal wal Ikram ya Hanan ya Mannan ya Badi' as samawati wal ard Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka samaita bihi nafsak aw anzalta fi kita kita doakan ya Allah hanya kita dengan Allah Subhanahu wa taala hanya kita dengan Allah Ustaz saya tak tahu lah Ustaz bahasa Arab dalam bahasa Melayu Wahai Tuhan yang maha pengasih lagi maha penyayang Wahai Tuhan yang mengkabulkan doa hamba-hambanya Tak kala memohon kepadamu Wahai Tuhan yang mendengar segala seruan Wahai Tuhan yang mengetapkan kadar-kadar dan takdir bagi hamba-hambanya Rahmatilah aku ya Allah Pandangilah aku dengan pandangan maghfirahmu ya Allah Lembutkanlah hatiku Doa Ustaz saya tak pandai nak menyusun kata ustaz tak apa sekejap bahasa Inggeris sekejap bahasa Melayu sekejap bahasa apa yang ada saya punya singlish ustaz silakan ya Allah my god uh, help me please uh, make me healthy make me strong-strong ah -strong. uh, bolehlah apa pokoknya apa yang apa yang awak boleh tak perlu nak kena mesti menguasai bahasa mesti dalam bahasa yang elok itu sudah pasti mempunyai nilai tambahan nampak Kerana penghayatan kita ni kita suka kepada kepada penyusunan kata yang elok ini menunjukkan kita beradab ini menunjukkan kita kita memberikan perhatian kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala ini tak ada masalah tetapi jangan kerana sebab itu sampai kita terlarang daripada ber, berdoa Ha jadi tolong untuk kita ber berdoa. Hendaklah kita asingkan untuk kita berzikir kepada Allah. Ah ha, sebutlah. Subhanallah, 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 subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah Alhamdulillah Menghayati Jangan main sebelum cepat saja Saya nak cepat Saya nak habiskan seratus Saya nak dapat seratus Jadi dia asal boleh pokoknya cepat sampaikan seratus Subhanallah Tak guna Okeylah, saya nak maaf Saya tarik balik Penghayatan dalam zikir itu Lebih manfaat bagi kita aduan baca Ustaz. Wisma baca ya si. Bismillahirrahmanirrahim. Ya macam Apa awak baca sebenarnya? Penghayatan dia tidak ada. Nampak kalau saya sibuklah Ustaz. Jadi kita dah asingkan masa sebelah malam, habis semua selesai apa-apa, kita antara kita dengan Allah Subhanahuwataala. Antara kita dengan dengan Allah. Ini selalunya lah sebelah malam. Tapi kalau memang awak kerja malam dan apa sebagainya, saya yakin mesti ada masa yang boleh kita ber menyendirikan diri untuk melakukan amalan amalan tersebut. Solatnya. Ha, jadi kita solat di waktu malam. Semua ini senang. Refleksinya ha, ini yang kadang-kadang kita tak buat. Ia ini apa? Duduk. Lalu kita mengenang perbuatan kita sepanjang hari. Tadi pagi hari ini saya buat begini begini begini. Tadi sebenarnya saya nak saya tengah solat lepas Lepas tu saya sedar ada orang ikut saya. Ha, saya ni tiba-tiba rasa eh hebat juga saya ni eh. Ha, jadi dalam itu eh tak baik sepatutnya tak boleh ada sikap ini kan riak. Jadi bagaimana okey lain kali kalau ada orang ke tak ada orang ke saya tak akan pedulikan dia. Ha, nampak saya kena uruskan hati saya. Jadi saya kena prepare. Yang kali kalau ada orang ikut saya di sebelah belakang atau ha, serah. Kalau tak ada pun terserah. Hati saya tetap hanya untuk Allah Subhanahu. Jadi kita kita dah Refleksi diri kita. Nampak? Jadi ada pembahasan-pembahasan yang kadang kita tak terfikir. Tiba-tiba bila sampai waktu malam, kita mampu untuk memfikirkannya dengan cara lebih lebih terang lagi. Perhitungan dirinya. Tadi sebenarnya saya ni, hey, saya marah kan orang kat sana tu. Sepatutnya saya kalau dalam situasi saya tahu saya dah nak marah, sepatutnya saya jalan lah. Lain kali kalau saya jumpa orang ni, saya nak jalan. Ha, kalau saya tahu pasal dia akan marah saya Jadi memicu kemarahan Jadi saya akan mengambil langkah yang lain Saya akan Nampak Kadang, kadang anak kita, anak kita Ustaz bila saya balik, masa saya balik juga Ustaz dia nak datang, dia nak gitu. Okey lain kali memanglah saya tengah nak kemas-kemas, masa tu juga dia nak peluk, dia nak apa ni. Ha, anak ni mungkin dia tak tahu apa-apa, ha, dia sayang tengok saya sebab tu dia datang terus datang macam gitu. Walaupun saya kata eh badan saya kotor, jangan peluk nanti awak kotor dan apa sebagainya. Ha, dia gembira, dia terus buat bodoh, dia tak apalah mungkin tak elok saya katakan kata-kata yang, yang, yang halau macam gitu saja. Saya herdik dia macam gitu saja. Ha, ha, itu dia apa dia menghitungkan dirinya dosa-dosa yang telah dilakukan. Apa? Agar apa? Memperbaiki hatinya. Nah hidupkan hatilah. Nampak bila Allah kuncikan hati awak mesti ada sebab. Betul tak? Lah? Maka oleh itu cari apa sebab Allah kuncikan hati awak. Cari sebab mengapa hati awak keras membatu. Mesti ada kekurangan dan kelalaian yang kita laksanakan sehingga ditimpakan ujian sedemikian rupa. Maka oleh itu jangan kita ambil ambil ringan. Yang kelima adalah menjauhkan diri daripada tempat-tempat maksiat dan yang berfitnah. Disebabkan itu Allah Subhanahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Badiru bil a'mali fitan." kaqita'il lailil mudhlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran aw yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya bersegeralah kamu bersegeralah kamu sekalian untuk beramal dengan amalan yang baik sebelum datangnya macam-macam fitnah seperti malam yang gelap gelita pada hari pada pagi harinya seseorang berada dalam keadaan beriman dan dia menjadi kafir di waktu petang dan di waktu petang dia menjadi seorang yang beriman dan dia menjadi kafir pada waktu paginya dia menjual agamanya dengan harta dan kenikmatan dunia hadis rawahu imam muslim nampak jadi kita lihat pada pagi hari memang bagus masya-Allah jaga solat memang mukmin saya nak menyerah diri kepada Allah tiba-tiba petang hari dia buat benda-benda yang haram dia kata boleh arak boleh tak ada masalah dan sebagainya jadi pasal apa nak jagakan kerja dia nak jagakan kerjaya dia, nak jagakan apa dan sebagainya ha, maka terkeluar dia ha, jadi perkara ni hendaklah kita waspada insyaallah akan kita sambung pada sesi yang berikut dengan itu aku luqali hadza wa astagfirullahal azim li wa lakum wa muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya' minhum wal amwat subhanakallahumma wa bihamdika an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik bismillahirrahmanirrahim al asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa salihat. wa tawassab haq wa tawassab sabr. assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh allah واكبر الله